Genesis V100 setelah di grind dan dibasuh, semua tempat-tempat karat sudah digosok dengan betul-betul. Selepas ni kita akan mengecat chassisnya dengan warna hitam. Sudah ditukar. Kondor ini ialah original untuk V100 daripada Japan. Sudah ditukar dan bearingnya kita akan pakai bearing Jepun NTN. Di sini saya akan menunjukkan housing lain, engine casing lain untuk dibuat balik. Okey, ini ialah dia punya housing, engine punya housing, tempat untuk pasang crankshaft dengan blok. Dan di bawah ialah dia punya gearbox. Dia punya gearbox masih dalam keadaan baik. Dan ini dia punya belt lama dengan dia punya pulley dengan starter gear. Ini dia punya auto clutch. Kita akan tukar sekali kerana sudah ada masalah. Ini ialah selepas dicuci. Ini ialah housing pulley dengan engine dia. Tengok sini selepas dicuci amat bersih banding dengan sebelum. Kita kasih tengok keseluruhannya di sini. Di sini ialah pulley untuk belt. Kalau anda semua tengok, pulley ini kita sudah skim 1mm untuk kasi dia lebih pick up, lebih responsif. Dan kita pergi kat bahagian pulley atau dikenali sebagai auto clutch. So kat sini kita akan membersihkan semua. Seperti anda tengok, yang ini spring bearing, kondisinya masih cantik. So tidak perlu ditukar, kita akan servis balik dan pasang balik. Dan ini ialah auto clutch dengan spring. Okey, seterusnya kita akan pergi ke starter motor. Starter motor kondisinya nampak okey, tetapi kita akan menukarkan carbon. Carbonnya sudah makan. Kita sudah beli carbon, lepas tu kita akan tukar dan kita akan bersihkan carbon dalaman sahaja. Ini ialah dia punya untuk starter. Kondisi ini masih okey. So kita akan pakai balik lah.